Assalamualaikum. Hari ini saya akan kongsikan cara buat kerabu mangga yang mudah dan sedap. Cukup rasa masam, manis dan pedas ditambah dengan kerabuan mangga muda. Confirm bertambah-tambah makan nasi. Tak rugi cuba resepi ini. Nak tahu resepinya? Jom tonton sampai habis video ni. Selamat mencuba. Bahan pertama, bunga kantan. Saya gunakan sekuntum bunga kantan. Boleh belah dua dan hiris nipis-nipis. Kemudian hiris nipis 2 tangkai cili padi. Kalau nak pedas boleh tambah lagi, tapi 2 ni pun dah cukup pedas. Sekarang hiris pula sebiji bawang merah. Ikut suka ya nak hiris macam mana. Yang ini mangga muda. Dah kupas kulit dan basuh bersih. Saya guna 3 biji mangga muda. Sekarang takik-takik mangga ni macam ni. Hati-hati ya dengan pisau. Ikut kreativiti masing-masing. Boleh gunakan pelbagai cara lain yang lebih selamat. Rasa kerabu ni cukup rasa masam dari buah mangga, rasa pedas cili dan rasa manis dan rangup mangga muda. Okey, dah selesai. Masukkan dalam mangkuk besar. Masukkan semua bahan-bahan potong tadi. Masukkan garam, gula dan cuka. Boleh adjust ya ikut selera sendiri. Kalau nak lebih masam boleh tambah cuka, kalau nak lebih pedas boleh tambah cili padi. Gaulkan ke semua bahan sampai sebati. Mudah kan? Kombinasi bahan-bahan ni menghasilkan kerabu mangga yang sedap. Boleh cuba di rumah. Tekan butang subscribe jika video ini bermanfaat. Jumpa lagi di episod akan datang.